Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal azizul akram. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Syukur kita kepada Allah SWT yang mana dengan limpah kurnia taufik dan hidayatnya memberikan kita kurang masa untuk sama-sama duduk muzakarah dalam pengajian kita ini untuk membaikkan lagi mutu kefahaman kita tentang apa yang terkait dengan hukum hakam agama dan isi kandung penghayatan dan setiap amalan, dan diharapkan dengan niat yang salihah, khalisah, jujur, ikhlas dalam menuntut ilmu ini, Allah memberikan kita keberkatan dan kekuatan untuk kita mengamalkan dengan apa yang telah kita pelajari. Setelah kita mengkhatamkan kitab Ilzam Baba Rabbik, lazimilah pintu Tuhanmu, yang dikarang oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad rahimahullah tabaraka ta'ala, yang mana subjek versi pengajian itu berbentuk tasawuf. Maka secara spontan dalam perjalanan ke sini saya berbincang dengan imam kita AJK masjid ini untuk memulakan satu pembahasan baru, sebuah kitab yang saya sendiri susun, Tahsin As-Salah, yakni perbaikan solat. Walaupun kita sudah hari-hari solat, tetapi kalau dilihat, kalau diteliti, masih banyak lagi kekurangan dalam solat kita ini. Dan kita pun jadikan solat ini satu perkara yang cukup amat penting, kerana ia merupakan alat ataupun bahan untuk mencegah fahsyat dan munkar. Allah Ta'ala berfirman, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, sungguh solat itu mencegah fahsyat dan munkar. Bermakna orang kalau solat, makin banyak solat, makin bertambah baik. Itu hakikat sebenarnya. Orang makin kuat solat, makin lama solat, tentu tidak ada lagi lidahnya mengata orang, mata melihat maksiat, telinga mendengar gosip, umpatan, iri hati, hasad dengki, pecah belah, bergaduh, tak bertegur, dendam, tentu tidak akan ada lagi. Tetapi apa yang kita lihat sekarang ini, manusia terus hidup dengan penyakit-penyakit dirinya, baik maksiat mungkin yang zahir ataupun yang batin. Cuba kita lihat di keliling kita ini, ada tak orang yang puasa tapi tak solat? Ada. Puasa, solat, tak tutup aurat? Ada. Ada. Puasa, solat, haji, memutuskan silaturahim? Ada. Bermakna ibadat kita selama ini tidak mampu untuk mencegah. Bermakna situ ada kekurangannya. Sama ada kurangnya pada zahir syariat ataupun batin syariatnya. Jadi kita, insya-Allah, kita akan melalui perbincangan ini, saya akan bawa lebih kepada bentuk kajian, pengajian yang berbentuk kajian. Terus kita membincangkan dengan lebih teliti bagaimana solat itu dapat dilaksanakan yang terbaik, supaya solat itu menjadi bahan ataupun alat untuk mencegah fahsyat dan munkar yang ada dalam diri kita ini. Jangan lihat orang luar, ukur diri kita sendiri. Bagaimana solat ini dapat membaikkan diri kita. Sebab itu judul kitab yang kita akan baca ini,
tahsin as-salah, pembaikan ataupun pembetulan, pembaikan solat yang terkait dengan solat. Kerana solat itu kita akan bicarakan tentang definisinya, batasan-batasan solat, syarat solat, rukun solat, sunat hai'ah dalam solat, sunat ab'ad dalam solat, perkara-perkara makruh dalam solat, perkara-perkara membatalkan dalam solat, adab tertibnya solat berjemaah. Kita akan sentuhkan perkara ini, ya. Mungkin pengajian ini akan makan berbulan-bulan, memandangkan bukan berbulan-bulan, mungkin makan tahun juga, memandangkan pengajian kita ini sebulan sekali. Maka diharapkan kita terus istiqamah dan belajar supaya tidak terputus kesinambungan pengajian kita ini. Jadi saya meletakkan kitab yang saya susun ini, dia percedokkan kitab Taqritus Saridah, kitab Safitun Najah, kitab Fathul Qarib, dan beberapa kitab lagi, kitab yang berlandaskan mazhab yang sesuai diamalkan dengan kita, yang sudah bertahun-tahun, telah berkurun-kurun diamalkan moyang-moyang kita, ialah fiqh mazhab Syafi'i. Cuma mungkin dalam versi penyampaian saya ini, saya akan cuba gunakan bahasa yang mudah, penyampaian yang mudah untuk kita mudah memahaminya. Jadi kenapa kita perlu muzakarahkan terus? Kerana kalau nak sentuh perkara, banyaklah kekurangan dalam solat kita ini. Kadang-kadang terlihat jemaah, kalaulah imam lakukan sujud sajadah, selalunya pada pagi Jumaat, baik sujud, kemudian bila bangun tu nanti soalan, ada tak duduk antara dua sujud? Ada tak duduk istirahat? Tak ada. Tak disunatkan duduk istirahat. Lepas sujud tu terus bangun. Tetapi kadang-kadang nampak tak jemaah buat begitu. Ada. Sebab apa? Mungkin kerana kejahilannya itu, tidak mengetahui. Duduk istirahat itu, jadi duduk berehat sebentar, ianya hanya ada pada rakaat pertama untuk pergi ke rakaat kedua, rakaat ketiga untuk pergi ke rakaat keempat. Sunat duduk seketika di sisi mazhab Syafi'i, tak salah kalau tu nak bangun terus. Duduk seketika kemudian baru bergerak bangun. Sunatnya begitu. Namanya sunat hai'ah. Tetapi ke dalam sujud syukur, sujud sajadah atau sujud tilawah dalam solat, tidak disunatkan untuk duduk istirahat. Lepas sujud terus bangun. Apa lagi kekurangan yang akan terlihat di masyarakat kita ini? Kadang-kadang masuk masjid nak semayang, tak kira semayang sunat ke semayang fardu, disunatkan di depan kita ada sutrah. Apa tu sutrah? Sesuatu objek yang tingginya jangan kurang daripada 2/3 hasta. Ini satu hasta ni, 2/3 hasta. Sekira-kiranya macam toslet lah yang panjang tu. Itu yang orang tua bawa dulu pergi ke surau, moyang kita naik basikal, pergi ke surau bawa toslet tu. 2/3. Kita kalau macam ni boleh lah ni. Cukup tak 2/3, kurang lebih. Tisu ni letaklah cawan satu lagi. Inilah kurang lebih tingginya objek yang dikendaki di sisi mazhab Syafi'i. Tidak dipanggil sutrah kalau hanya sekadar kayu sugi letakkan ke depan, ataupun handphone kita letak ke depan, tak jadi. Handphone kalau letak depan, sujud-sujud bangun-bangun hilang. Jadi dia nak setinggi begini kurang lebih. Jadi 1/3, 2/3 hasta tinggi dia. Jadi kalau seseorang itu dia solat di tempat ruang kosong, hukumnya makruh jika tidak ada sutrah. Justru itu manakah tempat yang sesuai untuk solat itu, fardu ataupun sunat, di depan dinding atau di tiang-tiang kipas ini, atau ambil kerusi satu letak depan, atau kita ada beg kalas kita letak depan. Kalaulah nak pergi
masjid besar, nak dinding ke depan jauh sangat, tiang jauh. Macam mana tu? Mesti ada sesuatu yang kita ambil letak depan kita. Kalau tak ada apa nak letak, kalau tuan-tuan ada rokok, cuba susun rokok tu, boleh berdiri tak 4 batang. Kalau boleh 4 batang boleh berdiri susun tu, sutrah lah tu. Ataupun tuan-tuan mungkin ada ilmu apa tak tahulah, tuan-tuan angkat sejadah tu, berdiri sejadah tu. Kalau ada ilmu tu, gunalah ilmu tu. Kan ada sejadah berdiri kan. Pernah terbaca beberapa tahun yang lalu, kerap berlaku sejadah berdiri. Diangkat itu berdiri sejadah tu. Maknanya yang penting ada sutrah. Contoh macam imam di sini, depan ni ke sutrah dia lah. Ataupun memang sini tak ada depan, tak ada orang, tak ada masalah. Tetapi kalau ada agak luas, kena ada sutrah depan ni. Saf pertama, manakah sutrahnya? Imam. Saf kedua, manakah sutrahnya? Saf pertama. Saf ketiga, sutrahnya saf kedua, dan seterusnya. Jadi kalau ada orang masbuk, seseorang tu masbuk, nanti lepas imam bersalam dia akan bangun kan. Manakah sutrah dia? Sutrahnya orang yang duduk depan tu. Justru itu, jangan beralih. Kadang-kadang orang depan tu macam nampak macam warak sangat juga. Dia tengok kawan ada berdiri belakang tu, dia pun cuit. Sana ke sana, dia ke sana pula. Dia terkena kosong pula. Sebenarnya kekallah duduk di situ, menghabiskan wirid dan doa. Kerana apa? Diri kita itu jadi sutrah kepada orang yang tengah semayang di belakang itu. Jadi jangan ubah, kekal di situ. Kalau tidak, makruh. Kadang-kadang kita lihat orang masuk masjid terus meter tengah, makruh. Jadi kalau tidak ada sutrah, tidak disunatkan untuk menghalang kalau ada orang terlintas di depan kita. Kita sebenarnya sunat halang, orang lintas sunat halang. Bila mana disunatkan? Ada sutrah. Setelah kita buat satu penanda sebagai sutrah, orang tu lalu, baru sunat kita halang. Tapi kadang-kadang orang yang lalu tu pun, dia pun pandai juga. Kita halang, ditunduk, jalan terus. Pernah satu ketika saya lihat semayang di masjid KLCC sana, ramai kan. Jadi setengah-setengah orang tu keliling, mungkin orang berniaga katnya nak cepat ataupun orang pejabat. Bila imam dah bersalam, dia pun bangun, nak keluarlah cepat. Dan nak keluar dia nak semayang-semayang. Jadi bila orang semayang itu, ada orang nak lalu, dia halang. Orang yang lalu tu pun ditunduk, terus jalan. Pandai juga macam-macam lah kaedah orang. Jadi kita perlu tahu adab, tertib dalam berjemaah, ketika solat dan sebagainya. Banyak perkara perlu dibincangkan teruslah. Contoh, tuan-tuan pakai songkok, sujud, bila angkat saja songkok, tersandung punggung orang depan kita tu, jatuh songkok tu. Tuan-tuan macam mana? Nak ambil ke tidak? Ni songkok raya ni. Kena pula orang depan tu lebih tan, kena duduk, penyek terus tu. Macam mana tu? Ambil lah. Boleh tak ambil? Boleh. Bermakna kita ambil, letak terus. Perlu ingat pergerakan kita ini, kalau kaki dan tangan dia anggotanya bergantung, kaki anggota bergantung, tangan anggota bergantung. Kalau tolak tarik, itu baru kira satu. Di tangan ini tolak tarik berkira satu. Dia kalau sesuatu benda jatuh, ambil letak, baru kira satu. Kita sujud, duit pun jatuh, duit letak atas kocik atas ni, duit jatuh pula tu, warna ungu pula tu. Kipas tiup, dia kisah pusing celik pusing, ambil lah. Jangan jauh sangat, nanti tak khusyuk pula. Nak habiskan rakaat keempat tu, mata tengok dia kata jauh pergi. Kita sujud, angkat, hilang duit tu.
Sebab yang ambil pun tahu hukum. Dia ambil letak dalam kocik dia, tak batal lagi solat dia tu. Jadi perlu tahu bahawa pergerakan-pergerakan dalam solat tu macam mana. Handphone berbunyi, ialah kita pun lupa, bukan sengaja, lupa nak silent kan. Apabila berbunyi, keluarkan sajalah handphone tu. Selok, tarik, itu pergerakan satu. Pun tekan, tek. Kalau anggota kecil, ini ibu jari anggota kecil bergerak lebih 3 kali berturut-turut, tak batal anggota kecil. Dan angkat. Tetapi janganlah WhatsApp terus. Angkat saja, matikan, masuk balik. Masih boleh lagi kita atasi. Kalaulah soft depan kita kosong, ada jemaah yang batal wuduknya, batal solat, dia pun keluar, sang kosong, kita pun nak ke depan. Angkat kaki letak bukit satu, angkat letak bukit satu, angkat letak bukit satu, kiri kanan bergerak baru 2, tak batal, berhenti. Nanti gerak lagi, angkat letak, angkat letak, selesailah. Yang batal tu habis 1, 2, 3, 4, tu baru batal. Tapi kalau angkat letak, berhenti angkat letak baru kedua, baru kedua. Jadi 2 tak batal lagi. Yang batal tu anggota besar 3 kali berturut-turut. Tuan-tuan semayang, maklum kita ni tak boleh panas sikit. Kebetulan Swiss kat tepi ni je, boleh tak pergi petik? Boleh lah. Tuan-tuan langkah ke kiri 1, 2, berhenti, lepas tu tangan ketam. Boleh, tak ada masalah. Kalau orang Arab tu, jemaah renggang ni pun dia tarik je gitu tengah semayang ni, tarik buat ke depan. Kita orang Melayu tu sensitif sikit, orang Melayu ni, jangan buat begitu. Tapi kita minta harapnya bila kita belajar ini, apa kekurangan dalam solat berjemaah ataupun dalam diri solat kita itu, kita baikilah perlahan-lahan. Jadi kita bersedialah untuk membaiki solat-solat kita. Jadi pada malam ini saya mulakan pembacaan kitab Tahsinus Solah, pembaikan solat, definisi solat, pentakrifannya. Daripada sudut bahasa, solat bermaksud doa. Ada yang mengatakan sebagai permintaan yang baik. Jadi solat itu dah menampakkan satu simbol kita berdoa, kita meminta dengan Allah. Memang kalau dilihat dalam solat tu penuh dengan doa. Awal-awal doa dah. Doa apa? Doa iftitah. Dalam Fatihah pun, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Di situ doa dah. Amin, perkenankan ya Allah, itu pun doa. Antara surah baca kalimah waladhdallin kepada nak sebelum nyebut amin, sunat pula di sisi kita mazhab Syafi'i, rabbighfirli, di situ ada doa sunat. Kemudian nanti kita duduk antara 2 sujud, rabbighfirli warhamni wajburni, di situ ada doa. Ketika kita baca doa membaca tasyahud akhir, di hujung ni juga disunatkan kita doa, ya muqallibal qulub samin qalbi ala dinik. Doa minta hindar daripada dajjal dan sebagainya, dia penuh dengan doa. Jadi benarlah apa ulama sebutkan ni, di segi dilihat pada sudut bahasa, solat itu maknanya doa. Setelah bermakna gerak-geri kita ni dah membuatkan satu ungkapan, ya Allah, aku mohon padamu ya Allah segala hajatku dunia dan akhirat. Nanti kalau di penghujung dah selesai solat wirid sebagainya, kita pun berdoalah, ambillah sunatnya sebagai sunnahnya Nabi itu, doanya pendek tapi padat. Doa pendek tapi padat, dan petikan doa yang afdal lah petikan ayat Al-Quran, kemudian susuli oleh hadis-hadis Nabi, itu doa yang afdal. Kemudian disusul dengan kalam-kalam ulama ataupun awliya yang boleh kita guna juga lah untuk berdoa. Tak perlu sampai
Dia halus-halusi sangat, detail sangat kita punya doa tu. Sebab ikut doa Nabi, Nabi doanya pendek dan padat. Antara doanya Nabi sering membaca ialah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wahai Tuhan kami, berikan kami, datangkan ke kami kebaikan dunia. Apakah kebaikan dunia? Semuanya namanya baik beri. Dan juga kebaikan akhirat. Apakah kebaikan akhirat? Semua yang kebaikan akhirat berilah ya Allah. Dan selamatkan kami daripada api neraka. Satu kejayaan besar selamat daripada api neraka ni. Pendek tapi padat sungguh. Antara ni doa juga yang Nabi sering baca, pendek dan padat. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Wahai yang membalik-balikkan hati, tetapkanlah hatiku ini dalam agamamu. Tetapkan hati kita, akidah kita, i'tiqad kita, pemikiran kita, pegangan kita dalam agama yang Allah redai. Inna dina indallahi Islam. Sungguhnya agama di sisi Allah Ta'ala ada agama Islam. Padat, pendek tapi padat. Jangan kita terlampau detailkan. Kita perlu faham. Saya nak ajak supaya upgradekan kepahaman kita je. Tuan-tuan mungkin dah faham, tapi nak ajak upgradekan lagi. Doa ini bukan nak memberitahu Allah tentang hajat-hajat kita. Kerana apa? Kerana Allah namanya alim, maha mengetahui. Sebelum kita berdoa, Allah dah mengetahui. Dan dialah sebenarnya memberikan ilham untuk kita berdoa. Doa ini bukan nak meminta